Ada sebahagian tempat dalam dunia ni, dia tauliah dia tak bagi bukan kerana kawan tu salah. Kerana kawan tu tak satu pandangan dengan dia dalam masalah fiqh yang kecil. Walaupun orang tu yang dia tak bagi tu jauh lebih mengetahui latar ilmu dia, bidang hadis mereka, bidang fiqh apa, tetap tak bagi. Pasal bukan geng. Yang ni geng-geng had ada tauliah dan tak ada tauliah, dengar betul-betul. Kita di Perlis ni negeri yang paling fleksibel. Perlis ni tuan-tuan, ramai orang tak minta tauliah kita bagi. Tapi kita tak boleh terima lah. Macam ada satu tempat di Perlis ni, pergi panggil penceramah maki hamun orang, tunjuk jari tengah, kata kotor kat orang. Hadirin yang dirahmati Allah, hadis yang berikutnya ialah hadis yang menimbulkan perbahasan yang sengit di kalangan para ulama tentang kifiyatul ataupun cara untuk turun sujud, al-hawi ila sujud, cara untuk turun sujud. Macam mana cara turun sujud? Turun tangan dulu ke turun lutut dulu? Ini satu diskusi yang panjang. Siapa yang tak ada kitab di sini? Belakang bukan ada kitab lagi ya? Habislah semua. Dars kita ni, kuliah kita ini memerlukan tuan-tuan kena tengok teks tu. Jika tak faham. Kita baca. Jadi tuan-tuan sekali nak turun tangan dulu ke lutut dulu? An Abi Hurairah radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi akhrajahu thalatha. Hadis ini diriwayatkan Tirmizi dan diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Nasa'i. Maksudnya daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sajada ahadukum, apabila seseorang kamu sujud, fala yabruk kama yabrukul ba'ir, jangan dia turun duduk. Yabruk ni turun kan, turun duduk tu seperti yabrukul ba'ir, turunnya unta. Wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi, hendaklah dia meletakkan tangannya sebelum kedua lututnya. Tuan-tuan bayangkan unta. Tuan-tuan, unta turun macam mana? Hadis ni kata letak tangan sebelum lutut supaya tak sama macam unta. Tuan-tuan tengok unta turun ke belakang atau ke depan? Tak pernah tengok unta? Sekali kita bahas kenapa hadis ni khilaf. Orang Melayu dia tak pernah tengok unta. Jadi bila dulu-dulu bila unta datang ke tanah Melayu untuk dibuat korban, unta terkejut. Bukan orang Melayu terkejut, unta terkejut. Unta ni nahar. Dia tak, orang tak perabah unta, toreh jauh tengkok dia bila nak sembelih dia. Fasalli li rabbika wanhar. Nahar unta. Nahar. Dulu-dulu dia orang tak tahu, dia tambat kaki unta, tarik macam lembu, perabah dia. Unta rasa malu lah pasal dia rasa mak bapak dia pun tak kenal macam tu. Sebenarnya kita tengok, tuan-tuan boleh tengok Arab sembelih unta. Sebab tu iqal dia tu, dulu-dulu dia bubuh kat lutut unta, unta tak boleh bangun lah. Dia sembelih unta. Macam mana unta turun? Nabi kata jangan turun macam unta. Cuma hadis ni dia kata untuk tak mau turun macam unta, turun tangan dulu sebelum lutut. Hadis yang lain, ra'aitu rasul, hadis lain, wa huwa aqwa min hadis Wa'il bin Hujur
Hadis ini kata dia lebih kuat daripada hadis Wa'il bin Hujur radhiyallahu an. Di mana hadis Wa'il kata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Nabi itu apabila sujud meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Tadi dia kata letak apa? Letak tangan. Sekarang riwayat Abu Hurairah. Sekarang riwayat Wa'il bin Hujur, dia kata dia kata dia lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sujud letak kedua lututnya rukbatayhi qabla yadayhi. Akhrajahu al-arba'ah. Hadis ini diriwayatkan oleh empat daripada rawi yang ada, seperti mana yang telah kita sebutkan, diriwayatkan oleh Abu Dawud dan dibawakan oleh At-Tirmidzi, oleh An-Nasa'i. Dan kata Ibn Hajar, fa inna li awwal syahidan min hadis. Dia kata hadis Abu Hurairah yang tadi suruh letak apa? Letak tangan sebelum lutut, aqwa, lebih kuat daripada hadis Wa'il. Siapa yang kata ni? Ibn Hajar kata. Sebab apa dia kata? Ata alasan fa inna lil awwal syahidan min hadis Ibn Umar. Kerana hadis yang awal ada saksi daripada hadis Ibnu Umar, yang mana sahahu Ibnu Khuzaimah, diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah, di mana Ibnu Umar dalam riwayat tu menunjukkan dia letak tangan dulu sebelum lutut. Dan hadis itu zakarahul Bukhari mu'allaqan mauqufan, dan hadis itu disebut oleh Al-Imamul Bukhari secara mu'allaq dan mauquf. Ni tuan-tuan mengaji hadis ni payah sikitlah. Mu'allaq maksudnya hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari di dalam Sahih Al-Bukhari tanpa sanad yang cukup. Kalau sanad yang cukup, dia jadi hadis Bukhari. Tapi ba'dul ahadis al-madhkura marwiyah fi Sahih Al-Bukhari biduni sanad kamil, tanpa sanad yang sempurna. Hadis-hadis ini mu'allaq, dia tak memenuhi syarat Bukhari. Tapi kenapa Bukhari sebut? Bukhari sebut sebagai sokongan kepada perkara yang dia sebagai tajuk, kadang-kadang sebagai sokongan kepada isu. Dia tak dikategorikan sebagai hadis Bukhari. Dia kata, ulama hadis kata diriwayatkan oleh Bukhari secara mu'allaq. Rawahul Bukhari ta'liqan, secara mu'allaq. Okey, saya tak mau laju-laju, nanti tuan-tuan tak faham. Sekarang isunya ialah ada dua hadis, dua jenis. Satu hadis kata, dua-dua hadis ni ada benda yang sama, jangan turun macam unta. Yang ni semua ulama sepakat. Fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Hadha muttafaq. Tetapi ulama-ulama khilaf tentang hadis yang pertama, kata turun tangan dulu supaya jangan macam unta. Artinya kalau ikut turun tangan supaya jangan macam unta, artinya unta turun kaki lah. Artinya kalau turun kaki dulu jadi macam unta. Faham tak? Kita kata jangan jadi macam dia, pakai baju merah. Jangan pakai baju merah macam dia. Maksudnya jangan pakai baju merah kan? Ataupun kita kata jangan pergi sekolah macam dia. Kita kena pergi tengok dia sekolah mana. Faham tak? Bila Nabi kata jangan turun macam unta, kita kena tahu unta turun macam mana. Cuma dalam hadis tu dia kata turun tangan dulu sebelum lutut. Dia memberi faham kepada kita pada riwayat ini, unta turun lutut dulu. Sebab kalau kita turun lutut dulu jadi sama macam unta. Okey. Tapi hadis Wa'il bin Hujur
kata Nabi SAW wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Nabi solat tak macam unta. Nabi turun lutut dulu sebelum tangan. Tuan faham? Sekarang ada dua riwayat. Untuk yang baru tonton kuliah hadis, takut dia salah faham. Nabi tak akan silap. Nabi tak akan buat benda keliru. Tetapi yang berlaku ialah orang yang meriwayatkan daripada Nabi. Sama ada dia keliru ataupun rawi yang riwayat tu terkeliru. Nak kata lutut dulu, pergi kata tangan dulu. Nak kata tangan dulu, pergi jadi lutut dulu. Kita tak tahu yang mana. Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Bulughul Maram ini, dia kata riwayat yang kata turun tangan dulu lebih kuat. Itu pendapat dia. Yang ni geng-geng ada tauliah dan tak ada tauliah, dengar betul-betul. Kita di Perlis ni, negeri yang paling fleksibel. Perlis ni tuan-tuan, ramai orang tak minta tauliah kita bagi. Tapi kita tak boleh terima lah. Macam ada satu tempat di Perlis ni, pergi panggil penceramah, maki hamun orang, tunjuk jari tengah, kata kotor kat orang. Takkan macam tu kita nak bentuk. Dan saya kata, itu mesti dia ambil tindakan. Undang-undang kan kita ambil. Ramai orang tanya, undang-undang sedang bergerak untuk ambil. Tapi kalau satu penceramah tu, dia ilmiah, tak bawa hadis palsu, tak maki orang, tak mencarut, tak bawa cerita khurafat, tak suruh orang minta kat pokok. Jadi orang semua minta kepada Allah Ta'ala. Kalaupun dia bagi pandangan fiqh yang berbeza dengan kita, tapi dalam konteks fiqh yang muktabar, kita tak ada masalah. Kita luas dalam halnya. Yang kita tak bagi, maki orang. Ada sebahagian tempat dalam dunia ni, dia tauliah dia tak bagi bukan kerana kontu salah. Kerana kontu tak satu pandangan dengan dia dalam masalah fiqh yang kecil. Walaupun orang tu yang dia tak bagi tu jauh lebih mengetahui latar ilmu dia, bidang hadis mereka, bidang fiqh apa, tetap tak bagi. Pasal bukan geng. Kita mencari pendekatan yang lain. Pendekatan kita ilmiah. Berbeza pun tak apa, tapi ilmiah, bukan maki orang, penghujahan yang baik. InsyaAllah kita bagi. Bahkan yang tak minta pun ramai kita hantar pergi, dia terkejut. Macam mana dapat? Kita bagi sejak dulu lagi. Dia amalkan 5 tahun yang lepas, 6 tahun lepas telah kita amalkan. Tapi kalau duk maki sambil ceramah, kata orang bodoh, sambil orang ceramah tunjuk jari tengah, tak boleh lah.